Okey, batuk kan. Okey, disebabkan kita tak nampak benda tu, dia kena guna mikroskop untuk kaji. So, kita gunakanlah bahan bacaan yang ada untuk kita faham kenapa jadi macam itu. So, batuk ni bakteria kuman. Kita makan antibiotik, kita makan ubat. Dan ubat tu ataupun antibiotik ni maksudnya dia bunuh kuman. Dia try bunuh. Tapi masalahnya kuman bakteria ni bijak. Dia sentiasa berevolusi. Maksudnya apa jenis ubat dan antibiotik, bila dia melahirkan anak ataupun bila dia berkembang, dia akan upgrade sistem pertahanan diri supaya tidak dibunuh dan dia boleh survive. So, kita punya sel, kita punya membrane, ni ada membrane, ni namanya membrane. Kalau dulu-dulu belajar sains kan, yang ni sel, yang ni membrane. Membrane sel maksudnya kulit lah macam kita. Kulit ni sama juga dengan bakteria dan kuman ni. Mereka pun ada dia punya sistem. Tapi yang asasnya sistem diorang pun sama. Ni kuman kan, yang membiak. Jadinya macam mana kita nak atasi masalah bakteria atau kuman yang sentiasa berevolusi? Sebenarnya Allah dah cipta pun makanan yang untuk atasi masalah ni. Contoh yang kita dapat lihat dalam buku atas yang ada screenshot tu, dia cakap kenapa baby sebaiknya minum susu ibu. Dia tak boleh makan susu yang bukan. Sebab dalam susu ibu ni ada asid lorik. Asid lorik ni dia membekalkan antibody. Macam mana? Sebabnya dalam asid lorik ni dia ada elemen yang mana dia boleh survivekan sistem pertahanan badan. Macam mana caranya? Dia macam ni. Bila membrane, cuba tengok ni. Membrane sel kuman, dia ada lapisan. Lapisan untuk cover dia punya body. Untuk dia cover dia punya jisim lah kan. Jadinya, apa yang asid lorik ni boleh buat? Asid lorik ni dalam bentuk lemak. Jadinya contohnya ni lemak. Lemak ini dia punya membrane sel pun lemak juga. Jadinya lemak bertemu lemak, dia tak perlukan pintu. Tapi dia boleh meresap terus. Dia masuk. So apa yang asid lorik ni buat adalah dia akan musnahkan dulu membrane sel yang kat luar ni. Sebab dia punya komposisi adalah sama. Kita punya sel membrane ni, membrane sel kita ni pun terdiri daripada lemak, terdiri daripada kolesterol. Sebenarnya siapa yang makan ubat kolesterol tu tak berapa elok lah, sebab dia memusnahkan pembinaan semula kolesterol kan. Tapi sedangkan 80% daripada badan kita memerlukan kolesterol, perlukan lemak. Jadinya apa yang asid lorik ni buat pada membrane sel kuman, dia akan memusnahkan. Dia akan rosakkan, rosak. Bila membrane luaran kuman ni rosak, dia tak boleh survive lah. Dia mati lah. Dia tak boleh berkembang dah. So, sama juga dengan baby yang baru dilahirkan, dia minum susu ibu. Dan susu ibu ada asid lorik. Sedangkan baby yang baru lahir tu, dia sangat lemah. So, kalau dia tak minum susu ibu, dia memang sistem pertahanan dia tak kuat. Maksudnya dia tak ada bekalan asid lorik. So, siapa yang macam contoh anak Aziz lah. Anak Aziz memang tak minum susu ibu sebab Aziz ni jenis tak pandai nak menyusukan. Kemudian apa yang Aziz boleh buat bila dia dah besar sikit dan Aziz dah pandai buat minyak kelapa darah, so Aziz bagilah dia untuk dia punya sistem pertahanan. Hari tu dia batuk, demam, satu malam je. Lepas tu esoknya alhamdulillah dah recover. Jadinya untuk penyakit-penyakit contoh batuk, sesama, lepas tu ada jangkitan kulat ke, apa yang boleh kita buat adalah kalau macam dah cuba ikhtiar makan ubat, makan antibiotik tapi tak baik, cuba amalkan minyak kelapa darah. Sebab PCO Sebab dalam minyak kelapa darah
50% daripadanya adalah asid lorik. Bila dia masuk dalam kita punya sel, dia akan musnahkan. Sebab dia sifat anti kuman. Dia akan musnahkan. Inilah dia akan musnahkan membran sel dulu. Bila membran sel di sistem pertahanan dah tak elok, so dia matilah. Macam kulit kita. Bila kulit kita dah kena jangkitan kuman dan badan kita tak ada cover, so memang senanglah mati kan. Jadinya dia adalah bersifat anti kuman. Cuba minum VCO 2 sudu sebelum tidur, 2 sudu sebelum sarapan. Sekarang ni kita tengah puasa, 2 sudu sebelum tidur, 2 sudu sebelum sahur lah. Jadinya lepas minum kita tunggu. Bagi masa untuk badan untuk baik pulih diri sendiri. Maksudnya memang kena tunggulah. Kalau dah biasa minum sehari 2 hari dah recover dah. Tapi kalau macam Kak Liza dah makan tak baik-baik kan, cuba ikhtiar VCO pula. Sebab yang Aziz macam trigger Aziz untuk percayalah tentang kelapa ni. Memang logik lah yang ni kan. Bila tsunami membadai, yang terselamat masjid Pemekasa, Kalimah Ketahiran. Tapi bila tsunami ni kan, dulu ingat tak Aceh lah apalah, bila tsunami membadai, pohon kelapa ni, pokok kelapa ni memang dia tak efek pun, dia masih ada wujud. Jadi ni memang sifat kelapa tu sendiri memang kuat terhadap cabaran tu semua. So kita ni kenapa tak nak mencuba kan? Gitu. Okey, Assalamualaikum, selamat berpuasa.